faly atokisako misy dimy karazany, mbola tsy misy mahasolo azy ary manaraka ny filan'ny vehivavy. Servieta vitaky Madagasikara, talia atokisako. Siny bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena Antananarivo ambany pharmacie Pergola, telefony 034 12 512 04. Prison. Oh, moteur, action. Les hommes. Ça? Oui. Attends, tu te rends pas à voir lequel? Toi, t'as perdu tes doux. Et non? Allô, mais qui est tout pas voilà. Il va m'arrêter, je parle pas. Est-ce que vous voulez me faire payer? Il va m'arrêter. Bonjour, comment tu sais? La femme manine, non? Tu m'as non? Tu as été où le thé? Tu n'as pas le tout à fait. On va piger là. Alors, c'est tout d'abord comme j'ai naturellement dit. Si tu vas aller, on a bien discuté. Tu n'as pas y aller, Stina. Il va y aller, mais il sauve l'air. On a tout dans la vie. Oh, dans la tour. Je vais te dire. Bonjour. Fanon, finis Stine, salamat. Il va y aller, si on a l'autre mieux, tout à Saya tu kunci mian dia anti ella. Ia faham ella beres semua ni rumah kat dia. Ia faham ni semua ni tenai. Tidak, ni faham menari mana sih? Ia faham. Ada ni tanah lantim ti. Mana? Hmm. Umur tanah. Apa kah? Ni tenai tanah kapaku lah. Saya cuma di sofa, nampatin. Mana tu nak kalau tu kiter, faham misi meti meti, faham siapa faham kat tarik saya nak. Oh, cerita kiter beres. Aduh, cerita mana kiter tu? Oi, tenai faham visa, tenai ti ul tisani. Tukun ni bayar nara nana tanap cap fara. So nung tu ya, antara telefon nara di tenat si tanah tu ni entia nama dia. So nung tu tak visa nak bis pan tenam entia. So tu dia pinara angga banis lu. So nara fatiam dia betul. Pinara kelis. Pinara katlan pinara si visa nak bis. Yuran itu sahaja macam jual nasi tu kena pinarai, jadi tak faham lah nak kayak duit. Tiada cumi dan cumi dia pun asyik ni, villa asyik ni, nanti nak cewit dia nak mial cumi yang mana apa cumi. Kalau tu nasi siapa kau eh, aku pun nak ramai ramai makan mana. Cumi cumi mana kena apa lah satu penat kamu jangan mani leti ulu nari fati yang nyutal ya. Kalau yang nari siapa kau kat yang sulit sih siapa nasi, kalau sini tanpa cumi cumi narai tu ni dapat tu nari. Saya enggak mana sukan. Saya sama maafin lah sih. Saya cuma macam tu cik baca saya maafin lah. Saya tidak main macam tu. Sini tanya pak media. Saya. Ini. Kalau ini aku kata lagi itu dia cuma bula dia tu dia cukup total. So apa? Ini. So saya. Doktor apa sudah? Ya. Tiada pak visa nak pergi. Tanya filmu nanti uver. Azam anak doktor aten. Fami surup tap evan newfana wam nizan. Coupe. Tola buat. Ini. Okay. Okay. Okay.